Betul ni, saya rasa dah bosan lah kat sini. Kita dah tengok semua benda pun, tak tahu nak buat apa dah. Awak tahu apa dia orang tak ada kat sini? Dia orang tak ada bilik permainan untuk bilik-bilik langsung. Hello keluarga Fogel, hari ni kami ada banyak gula-gula untuk makan. Saya terdengar ada puding lah. Bagusnya, jom kita pergi restoran. Baguslah, saya suka gula-gula dengan puding. Alamak, apa dah jadi ni? Panjangnya barisan. Harap-harap ada lagi yang tinggal. Wow, saya tak pernah nampak jelly sebanyak ni. Memang banyaklah. Selalunya saya akan tolak ke depan. Tapi saya tunggu je lah. Saya nak sangat makan jelly. Saya pun, Yulian. Kalau awak dapat yang terakhir, boleh tak saya nak cuba juga? Tak boleh. Alah, Yulian. Panjang sangatlah nak beratur. Kakak bukannya suka jelly sangat. Kakak nak naik kat bilik kita lah baca buku ke apa. Tapi saya tak ada mood lah nak masuk bilik. Mungkin saya boleh pergi laman ni. Ada banyak tumbuhan. Saya tak tengok lagi. Alamak, saya mimpi ke? Tu bukan cikgu Max saya dengan cikgu Max lama saya ke? Alamak, apa cikgu-cikgu buat kat sini? Hana Fogel, mana boleh jadi ni? Awak ikut kita orang ke? Saya tengah bercuti lah. Cikgu-cikgu pula, cikgu-cikgu ikut saya ke? Takkanlah saya nak ikut awak. Awak tu yang ikut kita orang. Awak dah buat banyak benda yang teruk. Sekarang awak nak rosakkan cuti kita orang pula. Dahlah tu. Jangan nak mengamuk. Hana memang nak buat macam tu pun. Dia murid paling teruk kat Playmobil City. Puan-puan, ada masalah ke kat sini? Mestilah ada masalah. Encik kena tengok tetamu-tetamu encik. Budak ni dia buat kita orang marah je. Tak ada sebab pun. Betul ke ni? Mana ada? Tapi dia cakap tak ada pun. Percayakan saya, saya kenal dia orang ni. Dia orang selalu menipu je. Kita orang kenal dia ni lagi baik. Dialah budak paling teruk dari tempat kami. Playmobil City, Hana Fogel. Awak tahu tak? Apa dah jadi ni, Hana? Semua okey ke? Puan-puan, bertenanglah. Apa dah jadi ni? Puan Fogel, nampaknya ada masalah dengan anak puan. Apa dah jadi? Tengoklah ni, Fogel yang besar. Seluruh keluarga Fogel ada kat sini. Apa cikgu-cikgu buat kat sini? Kita orang yang patut tanyalah, puan nak rosakkan cuti kita orang ke? Keluarga Fogel memang suka rosakkan semua benda kat dunia ni. Apa dah jadi ni? Puan-puan bertenanglah. Apa dah jadi ni? Jangan peliklah encik, diorang ni cikgu saya. Kat sekolah pun diorang macam ni. Baik jangan dengar cakap diorang. Baiklah, saya tak nak masuk campur. Saya pergi dulu. Hana, baik kita pergi. Jangan fikir sangat. Baik kita pergi cari tempat lain. Memang teruklah. Diorang datang sini untuk rosakkan cuti kita. Macamlah kita tak ada benda lain nak buat sebagai jadi cikgu. Yelah, macam tu lah. Jangan risau. Jangan risau. Kita boleh buat lah. Kita boleh kenakan dia. Saya dah tanya kat depan. Mana bilik keluarga Fogel? Sebab kita nak minta maaf. Tapi takkanlah. Kita nak kenakan diorang lah. Awak boleh buka pintu ni ke tak? Mestilah. Apa saya dah buat beberapa tahun ni? Baiklah. Cepat sikit. Cepatlah. Tengoklah. Pintu ni dah terbuka pun. Jom masuk. Sekarang kita nak rosakkan bilik keluarga Fogel ni. Alamak. Ada orang pecah masuk bilik kita orang lah. Tolong, tolong. Siapa yang rosakkan bilik kami ni? Alamak. Siapa yang buat macam ni? Barang-barang kita. Saya harap tak ada benda yang kena curi lah. Tolong, tak ada orang ke? Saya rasa bilik kita orang je yang kena macam ni. Orang lain semua tak kena. Bagus betul. Apa dia? Kita orang takkan buat macam tu lah. Kita orang kan cikgu. Kita orang takkan rosakkan bilik macam tu. Tuduhan apa ni? Kami ada semua dalam kamera. Puan-puan ingat kami tak boleh tengok ke? Puan-puan jangan risau. Polis are on the way pun. Alamak, polis nak datang lah. Patut tak kita cabut lari? Cepatlah. Ni semua pasal keluarga Fogel. Mula-mula diorang rosakkan hidup kita kat Playmobil City. Sekarang kat sini pula. Puan-puan nak pergi mana tu? Berdirilah kat sini. Kita orang kena pergi. Kita orang nak pergi di hotel lain pula. Nampaknya diorang buat kacau je kat hotel ni. Dahlah kita tengah cuti. Mama pun tak nak macam ni. Tapi sekurangnya diorang dah tak ada sekarang. Sekarang diorang dah keluar. Bilik kami kena pecah masuk lah. Boleh encik tolong saya? Encik Fogel, bertenanglah. Polis dah dalam perjalanan. Kami ada kamera kat bawah ni. Kami dah nampak semua. Apa dia, Martin? Bilik kita kena pecah? Yelah, bilik kita dah bersepah. Alah, mesti cikgu-cikgu tu yang buat. Sebab itulah diorang cabut lari sekarang. Yelah, nampaknya macam itulah.
Tapi diorang tak ada curi apa-apa. Diorang tak bawa keluar apa-apa dari bilik tu. Kami dah nampak. Tapi ada benda hilang ke Encik Fogel? Tidak, harap-harap diorang tak curi apa-apa. Harap-harap semua benda kita ada. Saya nak cerita semua kat sekolah nanti. Apalah Encik Shilik akan cakap. Tak, diorang tak curi apa-apa. Pasport semua ada. Duit pun ada. Semua ada. Cuma bilik tu je teruk sangat. Wah, saya sakit perut lah. Saya tak pernah makan jelly banyak sangat macam ni. Saya takkan makan banyak ni dah. Mana pula mama dengan papa ni?